Selamat pagi, salam sejahtera. Pagi ini akhirnya Tun Mahathir Mohamad mengumumkan keputusan yang paling kita tunggu-tunggu. Akhirnya Tun Mahathir bersama 13 ahli yang lain sah menyertai Parti Putra. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe percuma, dan kamu wajib mengikuti ulasan selepas ini, share video ini. Saudara-saudara sekalian, selepas Tun Mahathir keluar daripada UMNO membentuk parti PPBM, Parti Pribumi Bersatu Malaysia, beliau keluar lagi daripada Parti Bersatu Malaysia atau dipecat daripada Parti Bersatu membentuk Parti Pejuang. Kali ini beliau bukan membentuk Parti Pejuang tetapi kini menyertai satu lagi parti baru yaitu Parti Putra. Menjadi persoalan kita ialah, yang menjadi persoalan netizen ialah, sejauh mana suara Mahathir kini akan didengar di Parti Putra. Kerana Parti Putra bukan di bawah pimpinan Tun Mahathir Mohamad. Sebenarnya Tun Mahathir Mohamad hanya menjadi ahli biasa setakat ini dalam Putra. Jadi adakah Tun Mahathir Mohamad turut akan membawa sikap lama beliau dalam parti-parti sebelum ini, yaitu sikap beliau yang mahukan apa yang dia kata harus diikut oleh semua orang. Tun Mahathir bersama 13 yang lain kini sah menyertai Putra. Adakah kini Mahathir Mohamad akan menjadikan Putra lebih kuat atau akan menjadi lebih lemah lagi? Tun Mahathir bersama 13 ahli lain yang sebelum ini telah pun disahkan keluar Parti Pejuang Tanah Air Pejuang, kini sah menyertai Parti Pribumi Perkasa Malaysia Putra hari ini. Bekas ahli Majlis Eksekutif Pusat Pejuang Armin Banizan Pahamin mengesahkan perkara itu di laman Facebook hari ini. Menerusi status yang dimuat naik, Armin berkata, Dr. Mahathir mendaftar keahliannya bagi meneruskan perjuangan politiknya bersama Putra. Ramai ahli pemerhati politik, juga pengikut-pengikut politik mengikut konten channel saya. Mereka sebenarnya amat belas kasihan, simpati terhadap Mahathir kerana selepas beliau gah bersama dengan UMNO BN, kini beliau menjadi seperti orang yang merempak. Sekejap sini, sekejap ke sana, sekejap menyertai parti ini, sekejap lagi menyertai parti ini. Oleh sebab itu mereka menasihati Tun Mahathir Mohamad supaya insaflah dan berhentilah. Mereka bukan sekadar mahu Tun Mahathir bersara, tetapi mereka menyatakan, mereka kata Tun Mahathir Mohamad perlu berehatlah dengan segera. Jangan sampai sudah terlambat baru nak berehat, kata mereka. Memang kita menghormati Tun Mahathir Mohamad sebagai satu negarawan kita yang ulung. Tetapi kita juga mahu supaya Tun Mahathir Mohamad segeralah berehat. Di usia yang semakin senja, beliau patut mengambil inisiatif untuk lebih menghargai masa, sisa-sisa masa yang ada untuk beliau ini. Saudara-saudara, menurut laporan ini, misi dan matlamat kita perlu jelas untuk menjayakan sesuatu perjuangan. Perjuangan utama ialah untuk penyatuan orang Melayu, parti dan pertumbuhan Melayu, kata beliau. Doakan semoga Allah memudahkan perjuangan kami. Hanya melalui penyatuan orang-orang Melayu dapat kita bersatu menyelesaikan masalah bangsa demi agama dan tanah air, katanya. Dalam gambar yang dimuat naik, turut dilihat menghantar borang ialah Datuk Sri Khairuddin Abu Hassan. Sebelum ini, Dr. Mahathir memberi bayangan untuk menyertai Putra selain berhasrat menjadi penasihat parti itu. Kan kita dah tahu, Mahathir pindah saja parti lain, awal-awal dah nak menjadi penasihat. Kenapa begitu cepat beliau mahu mendapatkan jawatan yang besar? Adakah ini akan mempengaruhi parti-parti Putra ini menjadi lebih kuat atau jadi lebih lemah? Bekas Perdana Menteri itu berkata, beliau menganggap jemputan untuk menyertai Putra sesuai dengan perjuangan dan prinsip politiknya, yaitu membela nasib orang Melayu dan menolak amalan rasuah. Beliau juga berharap dapat memberi panduan kepada Putra dan meneruskan perjuangan serta mencapai matlamat untuk selamatkan kaum Melayu di negara ini.
Saudara, jangan lupa tinggalkan komen Anda untuk isu kali ini, yaitu Tun Mahathir kini semakin merempat, semakin lompat sini lompat sana, dan ada menggelar beliau sebagai ketua katak lompat si katak lompat, ketua kampung untuk katak di Malaysia. Dan jumpa lagi, Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysiaku. Bye bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Beberapa minit, beberapa jam selepas pembentangan belanjawan atau bajet tahun 2023, tiba-tiba muncul pula ahli parlimen daripada Perikatan Nasional membidas bajet 2023 Anwar Ibrahim ini. Yang menariknya, yang membidas ini ialah ahli parlimen pembangkang yang berasal daripada UMNO Barisan Nasional. Siapa lagi kalau bukan Sahidan Kasim. Ha. Beliau membidas Perikatan Nasional, membidas kerajaan kerana tak beri peruntukan untuk ahli parlimen pembangkang. Ahli parlimen pembangkang dari Perikatan Nasional PN membidas kerajaan berikutan tiada peruntukan diberikan kepada ahli parlimen pembangkang dalam bajet 2023. Ahli Parlimen Arau Sahidan Kasim berkata, ahli parlimen pembangkang sepatutnya mendapat peruntukan yang adil dan sama rata seperti ahli parlimen kerajaan kerana ia merupakan wang rakyat. Kami wakil rakyat, kami menang pilihan raya. Ahli parlimen Arau itu berkata, ahli parlimen pembangkang sepatutnya mendapat peruntukan yang adil dan sama rata seperti ahli parlimen kerajaan kerana ia merupakan wang rakyat. Kami wakil rakyat, kami menang pilihan raya. Kenapa hak kami dinafikan, kata beliau. Kami tak dapat peruntukan. Ahli-ahli parlimen daripada kerajaan dapat peruntukan. Kami tak dapat. Kenapa tak dapat? Soal beliau. Dalam dunia ini tak kira oposisi, tak kira kerajaan, peruntukan ahli parlimen dibagi sebab itu ini ialah peruntukan rakyat. Sebenarnya saudara-saudara sekalian, peruntukan ahli parlimen pembangkang memang telah diwartakan ada. Tetapi bezanya dengan kerajaan ialah mereka perlu membuat satu permohonan untuk peruntukan tersebut. Penyenaraian setiap projek atau setiap keperluan wang bajet yang mereka perlukan di kawasan parlimen mereka. Sebagai ahli pembangkang, mereka perlu memohon melalui kerajaan dan mengikut kebiasaannya, setiap permohonan mereka itu akan diluluskan. Ini bagi mengelak untuk berlakunya ketirisan perbelanjaan daripada kawasan parlimen. Jadi soal tidak ada atau ada sebenarnya tidak muncul, sebenarnya tidak boleh wujud kerana peruntukan itu ada, cuma perlu dipohon melalui permohonan kepada bahagian yang berkenan. Menurut Sahidan Kasim lagi, kalau kita nak hukum oposisi, mansuhkan oposisi. Tidak perlu oposisi di parlimen ini, kata beliau. Kami bukan minta duit poket, kami minta duit rakyat. Itu diberi sama rata, katanya kepada media selepas Menteri Kewangan Anwar Ibrahim membentangkan belanjawan 2023 hari ini. Sebelum ini, ahli parlimen Kota Bharu Taqiyuddin Hassan menggesa Anwar memenuhi manifesto Pakatan Harapan yang berikrar memberikan peruntukan sama rata kepada semua ahli parlimen merentasi jalur politik. Daripada RM388.1 bilion belanjawan yang diumumkan Anwar hari ini, hampir 3/4 daripadanya, yaitu RM289.1 bilion diperuntukkan untuk perbelanjaan operasi dan RM99 bilion untuk perbelanjaan pembangunan. Sahidan berkata, tanpa peruntukan kepada ahli parlimen pembangkang, mereka pastinya tidak akan dapat memberikan perkhidmatan terbaik untuk rakyat. Sekarang ini kita lihat, duit rakyat telah diberi dengan tidak adil. Ahli parlimen kerajaan dapat peruntukan, kami satu sen pun tak dapat, kata beliau. Rakyat tak faham bahawa saya tidak ada peruntukan. Mereka memohon berbagai pertolongan, minta bantuan dan juga lain-lain bantuan.
tapi dalam keadaan kami tertekan sebab kami tidak ada peruntukan, katanya. Sahidan berkata, ahli parlimen pembangkang akan membangkitkan isu mengenai peruntukan berkenan ketika perbahasan di Dewan Rakyat Isnin ini. Sementara itu, Wan Ahmad Faisal juga berkongsi nada yang sama dan meluahkan rasa kecewa terhadap kerajaan PH kerana gagal menunaikan janji dalam manifesto pilihan rayanya. Sebagai seorang reformis seperti Anwar, beliau sepatutnya berlaku adil dalam perkara ini. Malah dalam manifesto PH, ia mengatakan peruntukan sama rata untuk semua ahli parlimen, tetapi tiada apa-apa, kata ketua pemuda PN itu ringkas. Dalam pada itu, Wan Ahmad berkata kerajaan tidak mempunyai mekanisme yang jelas untuk mencari sumber pendapatan baru. Apa pendapat kamu semua? Pada pendapat saya, bajet yang diumumkan kemarin adalah bajet yang terbaik. Kita jumpa lagi, Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysiaku. Bye-bye.